ni? Oh, ni apa dia? Oh, macam apa dia? Mak Tok pun tak tahu. Ui, baca skol. Spider-Man. Macam-macam lah. Spider-Man. Spider-Man. Awak Spider-Man kepala besar. Kepala besar ke? Pendek ni Spiderman macam Mak Tok lah. Kepala dia panjang badan. Oh, macam-macam ada. Macam-macam. Oh, tu apa? Fish. Main seorang senang kan? Kalau ada hari kan dia dah kampai. Dia dah kata Kak Aran, jangan mak, jangan gaduh. Melelok. Dia kata dia ni. Ha? Ada hari kan dia kampai. Ha? Bolok kuat ni. Bolok kuat ni. Dulu Arian bolok lah ni dia bolok pula. Arian dulu kampai. Dia suka kacau. Dia tak puas hati. Arian nanti dia paling. Dulu kecil-kecil Amiruddin. Ini apa? Oh tu apa? Apa tu? Cotton bud. Cotton bud. Tu nak kot. Korek keling lah. Telinga Aisyah kotor tak nak korek? Tak. Tu apa? Pancing lah. Ha? Pancing lah. Pancing. Pancing apa macam tu? Pancing apa macam tu? Pancing ikan lah Wan. Ikan minit lah. Apa Wan? Takkan pancing macam tu? Macam ni lah. Pancing macam tu? Ikan mancing apa? Sebab mancing ikan pun dah pergi dah. Nah, kan main sorang-sorang eh tak? Mana dia ada dia yang kena nangis dia. Ha? Dia kena nangis. Balik-balik. Sampai kat pintu pagar kan? Apa-apa tu kita main pancing kan? Kasut pun tak ada buka lagi. Apa? Oi. Ini apa? Oi, lampu ada. Siap dia, dia cari mak dia. Dia cari mak. Oh, jirafah. Oi, dia menangis. Dia cari mak dia. Mak dia mana? Mana mak dia? Habis dia pergi senyap. Allah Allah.